Okey, pilih file, open file. Okey, pilih file video gerakan roket yang telah anda muat naik. Open. Okey, sebelum memulakan adalah penting untuk anda tahu, okey, ini adalah frame number. Ini adalah slider. Okey, slider ni kita boleh gerakkan ke kiri, ke kanan untuk melihat gerakan roket air kita dalam mode perlahan. Okey. Okey, dan adalah penting untuk kita tahu nombor frame. Kita pilih permulaan dan pengakhiran klip video untuk kita analisis. Okey. So, ini saya gerakkan slider. Okey. Saya memilih awalan saya kosong, permulaan klip saya, dan sehingga frame ke-13 di mana itu adalah frame terakhir roket saya bergerak lurus. Okay, untuk memasukkan nilai permulaan dan pengakhiran frame, okey, klik pada slider, right click, pilih clip setting, okey, start frame memang kosong, dan frame sebentar tadi 13, tekan OK. Okey, proses seterusnya adalah proses kalibrasi. Okey, proses kalibrasi ni di mana kayu ukuran piawai kita ni kita akan gunakan sebagai rujukan kepada nilai-nilai yang terdapat di dalam video. Okey. So, mula-mula sekali tekan calibration ni. Okey. Ini calibration. Tekan new, pilih calibration stick. Okey. Dan ini adalah kayu ukuran piawai yang telah kita letakkan. Okey, dan jika kayu ukuran piawai ini tidak jelas, kita sentiasa boleh zoom. Di ikon kata pembesar ni, pilih peratusan yang lebih besar, pilih 200% mungkin. Okey, tekan shift. Okey, ini permulaan kayu ukuran piawai saya. Okey, ini pengakhirannya. Okey, so kan ada satu garis kalibrasi di sini, tetapi nilai sebenar dalam dunia sebenar, nilai kalibrasi ini perlu diketahui, dan dalam kes ini adalah 1.5 meter. Okey, tekan enter. Okey, proses seterusnya adalah meletakkan paksi atau axis pada permulaan roket. Okey. Okey, tekan tanda paksi ni, akan keluar paksi warna ungu ni. Okey, dan gerakkan slider ke permulaan klip, ke permulaan. Okey, dan kita boleh gerakkan paksi ni sama ada betul-betul di atas roket ataupun di sebelahnya. Okay. Saya memilih untuk diletakkan di sebelah. Okey, selesai. Proses seterusnya adalah kita mula menjejak ataupun track pergerakan roket air kita frame demi frame. Okey. Untuk mula menjejak pergerakan roket kita, tekan create, pilih point mass. Okey, dan masukkan nilai
isi roket kita di dalam kg. Sini. Okey. Kita juga boleh tukar ni warna mesh kita ni supaya jelas di skrin. Okey, seperti ni. Secara default warna merah. Okey, kita boleh tukar warna. Tekan mesh. Pilih color. Okey, saya pilih warna hitam supaya jelas. Okey, saya boleh mula menjejak. Cara untuk menjejak pergerakan roket saya. Pilih satu titik pada roket. Okey, saya pilih bahagian tengah untuk menjejak roket saya. Kita tekan shift. Klik. Okey, dan saya akan jejak pergerakan roket ini frame demi frame. Okey, selesai. Okey, jika kita lihat di sebelah kanan. Okey, satu gerakan telah pun terbina berdasarkan point mesh yang telah kita jejak sebentar tadi. Okey, dan ini kalau anda lihat paksi ini adalah X melawan T. Ini adalah sasaran daripada segi atau dari paksi mendata. Okey, tetapi ini roket kita bergerak secara menegak, paksi mencancang, paksi Y. Kita boleh tukar untuk melihat gerakan roket daripada paksi Y. Okey, klik pada X tadi. Saya akan keluar senarai ini. Kita pilih. Kalau kita ingin melihat gerakan Y, kita pilih Y position. Okey. Dan kalau kita ingin melihat halaju daripada segi paksi Y, pilih V, Y, velocity Y component. Okay, dan di sini kita boleh melihat halaju maksimum. Okey. Kalau kita lihat daripada graf, nilai anggarannya atas 9, tapi kita tak dapat nilai yang tepat. Okey, tapi jangan risau, kita boleh merujuk pada jadual di bawah ni. Tetapi secara default, jadual di bawah ini akan memaparkan T, X dan Y. Okey, kalau kita nak melihat halaju, kita sentiasa boleh menukar kolom ini. Okay, caranya tekan table. Okay, antik X dengan Y. Kalau kita tak nak lihat, kita hanya nak lihat VY, kita pilih VY. So, di sini kita boleh tengok nilai maksimum 9.130. Okay, ini adalah nilai tepat dan betul lah. Sama seperti dalam graf, cuma nilai yang tepat tidak diberikan. Okay, seterusnya kalau anda ingin melihat nilai pecutan maksimum, okay, seperti biasa klik pada paksi, okay, pilih AY acceleration Y component. Okay, so kita boleh lihat daripada graf nilai pecutan maksimum kita nilai 20, tetapi kita tak dapat nilai yang tepat. Dengan langkah yang sama, okey, kalau kita tengok kat sini, kolomnya adalah untuk data V, Y. Okey, so kita nak tengok nilai acceleration atau pecutan dari paksi Y. Tekan table. Okey, antik V, Y. Pilih AY. Okey, di sini ada. Okay, dan nilai maksimum di sini 23.06. Maka nilai pecutan maksimum adalah 23.06.